Baiklah, video kali ini saya ingin bagi review filem Pengabdi Setan 2. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ali Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. So guys, saya ingin bagi review filem Pengabdi Setan 2. Baru-baru ni saya review ataupun bagi reaction kepada trailernya. Kali ini filmnya pula. Sepatutnya filmnya ditayang pada 11 Ogos di Malaysia. Okey, tapi 10 Ogos sudah keluar. So bila saya tahu saja filem itu keluar, apalagi saya terus beli. Dan guys, memang saya seorang diri guys menonton filem ni. Tidak ada orang lain. Memang agak seram lah. Sudahlah malam, kau seorang lagi. Tapi tak apalah. Demi filem yang saya tunggu-tunggu selama ini, sebab bagi saya Pengabdi Setan 1 memang agak seram. So saya memang tidak mau ketinggalan untuk menonton Pengabdi Setan yang kedua. So sinopsis ceritanya di mana sekeluarga mereka, keluarga Bron Pelare dan anak-anak dia tinggal di satu pangsapuri. Selepas mereka pindah daripada rumah lama lah. So mereka keluarga tinggal di pangsapuri tersebut. Pangsapuri tersebut memang agak seram dan agak misteri dan menyimpankan satu rahsia besar. Jadi satu hari ada satu kes berlaku. Kes berlaku di mana penduduk yang menaiki lift, lift tersebut jatuh. Dan sudahlah jatuh, dia himpit lagi budak-budak yang di bawah lift tu. So ramai penduduk dalam lift tersebut mati. Dan akibatnya terpaksa orang-orang pangsapuri tersebut bekerjasama untuk menguruskanlah mayat-mayat orang-orang yang telah meninggal dunia. Tiba-tiba ribut melanda di kawasan tersebut menyebabkan elektrik mati. Dan disitulah mula gangguan-gangguan yang agak menyeramkan dalam filem ni. Jadi apa yang akan berlaku? Apalagi tonton filem Pengabdi Setan yang kedua. So guys, adakah filem ni sesuai untuk keluarga? Bagi saya, yes, sesuai. Walaupun dia orang cakap dia 18 tahun ke atas, tapi bagi saya tidaklah terlalu mengerikan. Dan seramnya pun boleh terima juga. Memang agak seram, tapi biasalah tu ya. Jadi kalau saya rasa untuk family tak ada masalah ya. Dan kalau saya bandingkan Pengabdi Setan 1 dengan 2, Pengabdi Setan 2 ni dia lebih kata orang lebih universal lah, lebih macam meluas sebab dia diceritakan mengenai di kawasan pangsapuri berbanding Pengabdi Setan 1 di kawasan rumah saja. Jadi teknik kamera dia, ya, dia punya pocong, dia punya hantu. Kau jangan ceritalah kalau Joko Anwar punya hantu ya. Memang macam real dan sangat seram guys ya. Saya yang lelaki nih ya, kata orang jantan nih, berteriak guys. Berteriak, betul guys, betul ya. Cuma jalan cerita dia saya kurang faham lah ya, kurang faham apa masalah sebenarnya pangsapuri itu. Ya mungkin guna bahasa Indonesia ke saya kurang faham ya. Dan apa kaitan pocong dengan Freemason? Ya mungkin pocong tu Dajjal ke apakah, sebab di awal-awal filem dia ada tunjukkan bangunan Freemason dan dalam bangunan Freemason tu ada pocong. So saya kurang pasti apa kaitan pocong tu dengan Freemason. Mungkin pocong itu adalah Dajjal ya, kita tidak tahu. Jadi dalam cerita ni dia berkaitan dengan masalah ayah dia lah. Ayah dia punca ya, berpunca daripada ayah dia adalah diceritakan apa punca-puncanya. Jadi di sepanjang malam tu mereka berhadapan dengan pengalaman yang ngeri. Mereka berjumpa pocong, mereka berjumpa hantu ya. Dan mau tercabut jantung lah dengan babak-babak seramnya ni. Cuma kalau saya lah secara jujur dibandingkan dengan Pengabdi Setan 1 dengan 2, saya rasa satu lagi seram lah. Sebab satu bagi saya keseramannya tu boleh meninggalkan trauma. Kata orang lepas kau tengok filem tu kau masih yang seramnya trauma, masih masuk ke tandas pun takut ya, dengar lagunya pun takut. Tapi bagi Pengabdi Setan 2 ni seram juga, memang seram, tapi traumanya tu agak kurang sikit. Saya tidak tahu macam di mana kekurangannya. Tapi trauma keseramannya tu kurang berbanding yang pertama. Tapi memang masih lagi agak seram. Ya, memang adegan-adegan seram itu masih ada. Cuma
itulah ya, macam traumanya itu agak kurang sikit dan jalan ceritanya macam tidak sehebat yang pertama ya. Macam mungkin saya tidak faham lah apa yang dimaksudkan dengan kaitan dengan bangunan Freemason ya, dengan pocong dan berkaitan dengan sejarah-sejarah Indonesia ya, itu saya kurang faham lagi lah. Tapi bagi saya masih memuaskan juga, masih memuaskan dan boleh diterima seramannya. Tapi kalau dibanding dengan pertama, saya rasa yang pertama lagi seram dan boleh meninggalkan trauma lah untuk menonton film seram tu. Yang kedua ni seram juga, cuma itulah mungkin jalan ceritanya agak saya kurang faham dan mungkin kali kedua, 3 kali saya tengok mungkin baru saya faham lah ya. Saya kurang faham menonton cerita untuk yang kedua ni. Jadi di antara 10 saya bagi untuk rating filem ni 8. Okey, 8/10. Jadi jangan tunggu lagi. Kalau anda suka dengan jen-jen seram ni ataupun suka dengan cerita-cerita seram ni, pergi tonton di panggung wayang. Sebab di panggung wayang lagi best lah dengan sound dia, dengan gambar yang besar kan. Jadi memang agak seram ya, agak seram dan confirm lah kau tutup mata ya, kau tutup mata dengan adegan pocong dia, hantu dia, dan ada perkara yang kau tidak dapat baca. Rupa-rupanya orang ni ada plot twist sikit lah. Jadi guys, itulah dia review Pengabdi Setan 2. Kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Ali Bosku, Assalamualaikum.